Korang tahu kita ada bahan binaan yang boleh buat rumah dalam masa yang singkat Lagi kuat daripada bata pula tu Bukan tu je Dia boleh tahan banjir Dia boleh tahan gempa bumi sampai 7.4 skala Richter. Dia orang siap buat ujian balistik lagi <laughs> Ini adalah inovasi orang Malaysia Namanya task block Macam Lego je buat rumah Dan saya ada dia punya sampel ha, Saya nak gunakan ni untuk buat saya punya studio nanti Studio baru tapi kita kena test dulu lah kita tengok macam mana reliability material tas blok ni. Hmm, dia blok-blok macam lego. Okey. Ini dia punya panel dinding dan ketinggian yes, setiap panel dinding ni dalam hampir 500 mm ataupun setengah meter kalau kita campur dengan penyambung akan genap setengah meter cara pasang mudah kita ada base ataupun tapak kat sini tapak ni kita akan sambung slotkan je dengan kita punya panel dinding setiap dinding dia akan ada dua bahagian kita masukkan sebelah dulu dan sebelah satu lagi bila ada tapak, ada wall kita nak sambung wall ni atas lagi supaya lebih tinggi jadi antara wall tu kita ada dia punya penyambung macam ni ha, uh, Siap satu dinding Dan kalau kita nak sambungkan lagi wall dia ni Nak tinggikan letaklah Macam ni Slide sebelah Okay dan slide sebelah Slide satu lagi ha, uh, Nanti dia, kita akan Tambah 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 Sampai tinggi ha. Tapi kalau ikutkan Kita tak buatlah dinding kecil macam tu Kita nak dinding yang memanjang nak susun dia macam lego contoh ni ada tapak 2 ni tapak 3 kita kena crosskan macam tu kita kena bersilangkan dia punya uh, wall dengan tapak contoh eh kalau sini dah 3 ni 2 kita akan screw tapak ni ke lantai dulu kemudian kita pasang macam ni bila sini 2 sini 3 kita nak gabungkan semua ni jadi, jadi satu dinding kita ambil 3 ataupun lebih tapi pastikan tapak dengan kita punya dinding ni bersilang ha, Ada cross macam tu Oh, dia bersambung ha, Pasang sini pula ha, Nampak? So, lantai dia dah bersambung Kan? Dia punya base dia eh, Ini ada lebih dua pun, kita pakai dua Ini Dah ini dua, ini tiga Janganlah kita pakai Tiga kat sini Dua kat sini, tak kuat ha. Macam ni tak nak, nampak nanti dinding tu nampak Dia bergoyang sini, dia tak bersambung kita nak pastikan kita cross jadi tiga belah sini supaya kita makan sikit satu lubang kat sini hmm. ha. dah settle barulah jadi satu dinding yang kuat kukuh bila nak sebut pasal kukuh kuat ni first saya nak test adakah benda ni boleh tahan suhu yang tinggi sebab saya takut bila kita punya mindset Benda ni apa? Plastik ke apa? Ini kau plastik tau. Ini adalah resin yang dalam tu ada fiber dan stabil. Ah ha, stabil apa? Stabil dia punya thermal. Saya ada dapur gas ini. Okay, saya nak try tengok apa jadi bila saya bakar dia lama-lama. Saya buka. Ha. Ha. Kalau korang tengok sini dekat thermal camera saya ni nampak tu panas kan tapi thermal camera saya ni tak boleh nak detect suhu so tinggi sangat sebab patutnya api itu dalam 2000 darjah Celsius ini max 100 lebih je. Saya rasa panas kat sini dan dia penebat haba yang bagus. Sebab apa? Sini panas, kat sini tak ada apa. Yang penting dia stabil nampak. Ini maksudnya stabil dari segi thermal. Bila dah terpanas sangat pun dia tidak mencair. Ya, kalau saya panaskan balik eh kita compare eh. Ini aduh dengan normal plastik. Ini PETG. PETG ni dia punya suhu dalam 270 dia dah cair. kita boleh print lah 260 ni tu. Kita letak yang sama kat sini sini. Nampak? Dan dia dah cair. Ini tak ada apa-apa. Terbakar pun tidak. Cair pun tidak. Bila kita dah tahu dia tahan panas dan tidak cair. Nak potong dia, kita boleh confident gunakan grinder ataupun circular saw. Atau nak mudah lagi, pakai miter saw macam ni. Ah, pakai miter saw. Lagi senang. Kita try. Saya tengok mana potongan yang lebih cantik. First, saya nak try guna grinder dulu. Oh kita boleh dapat potongan yang licin cuma bila pakai grinder ni dia tak berapa straight lah ada part yang bengkok, -bengkok sikit tapi boleh sekarang kalau kita try pakai circular saw pula oh. kalau ni grinder yang ini circular saw hmm. cantik juga potongan dia tak ada pecah-pecah ke apa oh, Okey. Senang lagi sekelesor. Tapi kalau pakai mitersaw, patutnya lagi mudahlah kalau pakai mitersaw ni. Oi. Memang tengoklah lagi cantik dan mudah. Jadi tas blok ni nak pasang mudah, nak potong pun mudah. Kita boleh potong macam kayu boleh. Nak potong macam besi pakai grinder tu pun boleh. Tahan api lagi. Selamat kalau ada kebakaran. Sekarang saya nak test pula kalau saya skrukan benda. Kalau batu, dinding batu biasa, kita kena tebuk, drill, lepas tu letak wall plug, bawa kita skrukan kat dinding. Kalau tas blok, diorang kata boleh direct skru saja dan skru tu akan kuat melekat. Skru yang saya akan cuba adalah, uh, ni, ada tiga jenis skru. Satu, skru kayu biasa, direct skru kayu. Depan ni tak ada safe tapping. Lepas tu, dua lagi skru. Mana satu lagi? Ni. Yang standard saya guna untuk heavy duty punya kerja lah. Ini skru C channel. Nampak depan tu. Untuk apa petebuk besi. Okey. Dan ini skru yang kuat juga. Tapi untuk kayu. Tengok tu depan tu. Ada ha, tajam. Tapi dia ada macam ke dalam sikit. Ha, supaya dia tolong tebuk masa kita skru. Tanpa pre-drill. First saya nak test direct screw tanpa pre-drill Terus screw ke dalam ni Okey, Boleh Lepas tu kita nak screw bawah ni Takut dia ternaik tau Sambil bila ternaik dia takut dia pecahkan pula Tengok Kita saya eh Haa ah, nampak Haa ah, sebab kita nak paksa screw Dia jadi pecah Nampak ni Tuh pecah itu. Kalau pre-drill patutnya settle masalah tu. Okey. Ini dah pre-drill. Nah. kan okey. So kena pakai pre-drill. Skru kayu tak ada masalah. Tapi kalau saya tak nak pakai skru kayu nak kuat lagi saya boleh try pakai skru yang ini. Biasa saya gunakan untuk C-channel ataupun untuk kayu yang kuat. Outdoor punya. Kita nah, tengok kekuatan dia. Ini pakai skru si channel biasa. Ah, okey, nice. Dan satu lagi, kalau pakai mata yang untuk kayu punya self tapping tapi untuk kayu. Ternaik tak? Kalau tadi kita guna ni, dia tak naik dah pecah. Kalau dah ada self tapping kat sini, dia okay tak okey tak? Hmm, pecah juga. Sekarang kalau saya pakai dua skru tapi yang jenis untuk C channel punya. Dia ada self-tapping dia tapi self-tapping dia besar sikit di lubang. Tengok ada improvement tak? Dia ternaik tak nanti? Okey satu ni sama juga skru untuk C channel. Okey cantik kalau saya nak skru direct tas block ni, saya kena pakai skru yang untuk C channel. Ah, bukan untuk kayu yang mata tajam depan tu, tapi C channel. Sebab C channel dia punya mata dia tu besar sikit. Masa untuk menggali dia. Ada dia punya safe tapping skru tu. Tapi kalau nak lebih secure, kita pre-drill pakai bolt dengan nut. Contoh kat sini, ada bolt. Lepas tu belakang tu kita ketatkan nut. Ah itu lagi secure lah. Tapi kalau saya saya rasa uh, untuk untuk gantung-gantung ke apa nak sambung letak maybe saya nak pasang aircon dekat dinding tas blok ni saya pakai skru ni. Sebab kuat juga bila dalam melekat tu. Ya saya try satu eh. Kita try kekuatan satu skru saja. Okay. Okey. Ah. Satu skru saja dia akan pecah juga. Kalau saya pakai skru kayu tapi pre-drill Macam mana? Adakah lebih baik? Oh. oh lebih kuat Oi, oh, tak pecah lagi dekat tempat skru tu. kau pecah okay. So saya tarik balik Tentang penggunaan skru C channel Boleh guna tapi tak kuat Sebab saya rasa dia punya depan tu Kita dah gali terlalu banyak Jadi dia punya Alu-alu dekat skru ni Tak betul-betul grab Kita punya task block, material task block ni Kalau skru kayu Yang dah pre-drill, skru kayu yang kan Kasar dia punya alu dia tu Bila kita dah pre-drill dia cantik je alur dia tu masuk dekat celah-celah lubang yang kita sudah pre-drill tu. Jadi dia cengkam dia genggam tu kuat. So kalau saya nak skru benda-benda dekat dinding tas blok, saya kena pre-drill dan pakai skru kayu je. Lah saya nak test kekuatan dia. Ni saya compare dengan concrete blok yang ada besi dalam tu. Saya try ketuk guna ketuk besi besar ni. Haa, ah, okey. First tak ada apa. Second ketuk dah retak. Kalau pakai batu bata, dah pecah awal dah. Bila batu ataupun konkrit gini dah retak, memang dia dah tak boleh handle load sangat dah. Saya ketuk sikit lagi. Sekarang kita tengok. Retak tu nampak pecah sikit. Tapi dia punya structure tu dah. Integrity dia dah tak boleh pakai. Ini pun boleh stay sikit macam ni sebab ada dawai dalam tu. Kalau tak ada memang habis dah lah. Saya try pula ketuk tas block. Ini sebelah punya tas block eh. Bukan dua-dua pula. -dua saya ketuk-ketuk dia ada denden -den sikit bila saya ketuk tempat yang sama mungkin akan pecah tapi dia still boleh handle load kecuali bila pecah tu dah kuat sangat meretasi kita punya panel tas blok macam ni ha ni dah memang habis lah tapi di sebelah lah kalau sebelah lagi elok still kuat batu ataupun konkrit dia keras dan rapuh tas blok pula dia sedikit fleksibel dan kuat kesimpulan tas blok punya ujian yang tak adalah betul-betul dalam sangat kan kalau saya compare struktur yang menggunakan kayu, batu, ikat batu tele biasa dengan tas blok. Tas blok ni dia punya kelebihan dia adalah dia mudah pasang. Tak perlu nak buat tiang. Kalau bangunan macam saya buat bengkel ni semua kena ada tiang. Ha, tiang walaupun guna kayu. Kena buat tiang, batu bawa kayu tu kita silang-silang-silangkan, letak simen board, simen board ke apa untuk dinding. Kalau buat struktur guna batu pun, kita mesti kena ada tiang, bawa kita ikat batu kat tengah tu jadi dinding. Dan dinding tu tak kuat pun ha, Kalau macam ada kereta ke langgar dinding tu kan Memang dinding tu pecah Kalau pakai tas blok dia akan lebih kuat daripada dinding batu yang biasa Tas blok ni dia panggil monolithic punya structure ha, dia, Bila kita dah pasang semua tu Dia umpama satu benda yang tegap sebiji si Sebab so, dia dah interlock satu sama lain jadi dia lebih kuat tapi kalau struktur batu tu dia dah reinforce dia punya dinding tu dengan letak apa besi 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 lepas tu letak konkrit ah ha, itu itu lagi kuat lah daripada tas blok. tapi tas blok ni pun kalau kita nak reinforce betul-betul kuat pun tak ada masalah sebab dia punya dalam ni ada lubang-lubang ah -lubang. ha. jadi kalau betul-betul nak kukuh dah buat sutu ni dah uh, wall semua dah naik sampai atas kita boleh tuang konkrit ah ha, letak besi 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 tuang konkrit dalam ni dia akan pergi turun jatuh ke bawah memenuhi wall touch block ini ha, itu lebih kukuh lah betul-betul nak kuat punya kalau saya prefer macam ni sebab bila kalau saya nak pindah ke studio ke nak buka balik guna untuk buat struktur yang baru tak ada masalah sebab benda ni boleh digunakan semula material touch block ni tahan lebih 50 tahun jadi saya prefer pakai macam ni mungkin lepas dah siap dinding semua saya kena buat sapu sila lah supaya tutup lubang-lubang celah ni tak nak air meresap dan pergi ke dinding sebelah Bab kelulusan jangan risau Dah macam-macam dah CIDB ada Berdaftar sebagai IBS Manufacturer Dan macam-macam lagi lah Sertifikat yang saya tak tahu Senang cerita kita boleh guna Tasblok Untuk bina struktur dengan sah lah Menarik kan uh, Tasblok ni inovasi orang Malaysia tau uh, Tempatan punya produk Bila sebut tentang inovasi ni Jangan lupa Sekarang ni tengah nak jalan program Inovaton musim ketiga kalau tahun lepas kita dah tengok banyak inovasi-inovasi yang menarik daripada orang Malaysia Tahun ni ada lebih 2,000 innovator yang join Innovaton musim ketiga Tahun ni punya Innovaton akan start pada 6 Disember Setiap Sabtu jam 9 malam di Astro Ria, Astro Go, Astro Showcase dan Astro Vanaville Itu je, saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat Korang tunggu eh saya akan gunakan material ni untuk buat studio berani buat ha, masa tu lah kita betul-betul boleh uji dia soundproof macam mana itu saya tak test lagi dia punya rasa bila duduk dalam bangunan yang fully gunakan tas blok tak tahu lagi rasa macam mana ha, tu nanti kita test kalau tengok banyak lagi video ada kacang yang menarik kat berani buat ni boleh pergi ke youtube channel berani buat subscribe sekali. jumpa dalam next video saya buat Syafiq Assalamualaikum